Assalamualaikum semua. Bertemu kembali berjalan di tempat yang bising ni ya. Bila kereta lalu saya baru boleh cakap. Jadi saya sambung lagi untuk memancing orang besar ya. Kawasan ini. Ini pun dah pukul 8.40. Dah lewat sikit hari ni. Jadi tengok. Teman kita dapat ikan puyuh. Comel tau. Ikan puyuh comel. Okey. Okey puyuh. Ikan puyuh. Ditahan juga besar. Mantap. Saya pakai 2 pancing. Air pun nampak cantik hari ni. Sebab sawah padi dah mula dikeringkan untuk disemai. Untuk disemai padi yang baru. Pakai paruan. Mantap bro. Kau goreng. Dah.
ikannya terlepas tadi. Hilang dalam semak lalang ni. Tidak jumpa. Okey, tangkap. Dapat lagi satu Arwan. Sama saiz. Arwan sawah ni dia isi dia sedap, manis dan lembut. Sedap juga basak tausu ataupun bisingnya lori ni. Boleh nak cakap banyak. Bising. Dengar tu. Bising sangat. Itu dia. Bising. Ini kita sambung balik . Yang Arwan ni dia cengkerik boleh makan, udang pun dia faham, cacing pun memang Arwan ni dia makan lambat, kena sabar. Kalau tak sabar, tak dapat. Puyuh. Anak puyuh kecil. Dari tadi lagi ni kacau ni. Oi, makan dalam ke? Aduh. Susah lagi ni. Allah, makan dalam sangat dia ni. Okey teman-teman, hari pun dah pukul 11.30 ya pagi. Jadi saya stopkan mancing pada hari ini. Walaupun umpan masih lagi dipagut, hari dah panas. Jadi kita tengok hasil tangkapan hari ini. Inilah hasil tangkapan yang saya dapat hari ini. 3 ekor ikan Arwan. Ikutlah lauk untuk hari ini. Ini dia. Masih hidup lagi. Okey. Terima kasih semua yang menonton.
Saya berhenti sekejap di sini untuk minum. Ini teh tarik panas sangat ni. Ini restoran dia. Restoran Selera Benas. Oh. Ini ikan bakar, ayam panggang, nasi campur, nasi ayam. Wow, sedap. Kita tengok dulu lauk-lauk. Kau bakar kan? Hah? Baru bakar ke? Hari bakar ayam. Wah, sedap ayam bakar. Ni lauk makan tengah hari. Ikan bakar. Kita tinggal sekejap makan di sini. Dek, apa khabar dek? Jangan malu dek. Ni dah masuk YouTube ni dek. Biarkan kita. Nama siapa dek? Nama siapa? Angah. Angah. Angah sedang buka YouTube saya. Mancing Haruan Sawah. Subscribe. Oh, terima kasih Angah. Terima kasih banyak. Jangan lupa like Angah. Nanti Angah masuk dalam TV ni. Dalam YouTube. Ya, adik siapa nama adik? Adik ni malu lah. Nanti dah kenal lupa juga. Ya. Oh, sedap tu bang makan tengah hari ni. Balik rumah kan tak payah makan ya? Ni okey juga makan. Dia tahan juga sedap. Kita rehat-rehat sekejap. Kena teh tarik. Ni untuk makanan tengah hari ya. Lauk untuk makanan tengah hari. Teh tarik.